Assalamualaikum. India ini Muslim jadi bahagian lebih banyak cuma le. Lebih banyak cuma dah yang jatuh di an pon no. Udah biasa sendiri Makkah pertama betul betul cerita dah pun le. Untuk itu. India ini Muslim orang puri lebih banyak cuma le yang dalam jodoh itu. Ceria ni. India ini Muslim orang lebih banyak cuma. Enal. India pun orang bandar pergi jodoh ikut macam beri an. Nampar barunya orang ikut nanti. Ia rajat. Peribahagian nasib pikan pertengahan tiada itu. Wanita terlala, aras, sangka peribar. Ibaru tadukya, ibaru ke dire, ibaru tadukan, jenengalah sangka dipikir anu kala nala India prosesuri. Ingan sabtu ingat berenda samet. Awalnya nyuwana percuma anu barunya mar nilkan percuma, mar ingat kairi anu adi prayogi kado. Aras sir patta adu di te, uere muslimena kala merenda. Hey, ni nyuwana percuma anu orang jangan tadukan lela sahodera. Ini jenggalah madabar mai te petan, ingan barunya al aras sir wujud boleh jadi alhamdulillah khairan. Sabtu ingat berenar tu, awalnya anda kajian sendiri terdakwa, wondi nunggu jualan dan lagi kalah na itu anda pernah itu mandang melalui. Namanya nasibkan ingat ber, ini sabtu kan. Jangan kan apa dilaksam, alia arwah dilaksam, volunteer mara itu saja agak sepurna. Anggana volunteer mara, anggani volunteer mara lalade, anugerah itu itu beri, mottat le ceria ini urut macam nasibkan, plan ceri perwakilan cundi itu nuri bahagut eh, terdakwa baru ingat cina terdakwa itu. Buri baca ni mana baca tu berani tu, mara ni kena prayogi kali. Hidup biasa sendirium, Makkah pertama bertuwi cerdu dahar nama lelena. Bagi kau mai bertuwi cerdu dahar nama. Alangkah lezat tak bertuwi cerdu dahar nama. Lezat tak bertuwi cerdu dahar nama. Bertuwi cah, apa berani le anda anu nak? Le anda tarik tu bertuwi. Orang, nama l cakci terlihat. Apa, nama orang umbil le kudingi tulah satu. Awan, nama orang seri ni India tu nun daulah anda pergi tu seri, na pergi tu. Di sana ni, ni mail dan daulah tu buat turun orang ini. Di ni buat turun cahdu orang. Buat turun cahdu barang ni itu ni, buat turun cahdu cahaya na van sektanum, mumbir lelawa van, edu awanam, asektanu awan. Apa lalu buat turun cahdu? Apo, apa ni nanti orang orang buat turun cahdu cahaya na dengan, adiam, nama l sekti terlihat. Hudaybiyah sendiri leh, thar tak terlihat la dah. Madinah ini lindu Makkah ini kepoy air tiannyur tarik illa sahabat, insyaallah itu semua sahabat tu. Awan itu kan air tu undai mila. Anggota jalan Makkah itu beberapa mulu dewasa ada tamat dewa umur cedut tirchubaran baru deshun undai mila. Percaya apa abra Makkah musyrikul undai itu kudumba samai dom watanggal pahale garukna watanggal bukti apa jenis beran nukkan daya rai toli beran. Apa, orang nak cuma kat tengah kanan, anu di kuliah anu peribawa sih beri kene. Biar jangal samadaan teruk gula. Umur itu awam mana anu paranya aja. Orang ada kalah anu ringi ayat resepatu. Ismar Allah anu macam ada. Paranya Allah mana anu peribadi kecil dulu. Nanti tergatatil. Mana ceria alkar, ceria bahagian mana gelu. Ayat anggal ilanggil forum. Musliminggal awat sekti terlucu. Ini sambo ayam berayar dia. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam anggal sahabatum. Orang berucutan anu cuitin ek marilah. Nipsallah Rasulullah dek kaygil, orang sahabigul kaygil, cipta maranam beri pohara adan percaya. Yanggal maranam beri pohara adan. Semarulillah anu makail benthi dana irbe. Nipsallah Rasulullah tanggal swandang kaygil ni matte kaygil ni cipta pernu, haji kini jadi semar. Ini semar aladan. Abah, benda ilyata dehatni benti Nipsallah Rasulullah tanggal dehdu kaygil, kaygil. Apa syakti tu lagi? Cepat musiri kini tu toni. Ini beri Amerika ni irman jam Amerika ni nene. Macam mana Amerika ni irman jam jiwikan orang. Aduh, anda, amak upah nalar tu, samasaan orang tu kauling betul. Apa sekti orang itu, apa macam orang tu, wanda, wanda pokok samasaan orang tu kagiram, ingil nama orang ini, sahir ceramah orang ini, ni kerja, insyaallah ini selalu orang tu sahir ceramah. Pinang ini macam, buti bici apa tu? Apa buti bici tiada orang ni, kita adiam, sekti terlihat orang, ada orang sampai tu, macam buti bici ni.